Hi YouTube, saya Sean daripada Blastermania. So, sekarang ni sentiasa kena check community ya ataupun update di YouTube channel kami. So, kita masuk community. Kalau anda adalah fans, hardcore fans ke apalah yang selalu mengikuti kami, anda akan dapati kita ada post pasal ni kan. Brand Samurai. So brand Samurai ni sebenarnya adalah brand keluaran Blastermania, iaitu keluaran kami sendiri. So produk yang Samurai ni mula-mula tu battery yang 1300 mAh tu, yang kau-kau kuat-kuat punya tu. Dan sekarang ni dia mengeluarkan gel ball. So nama gel ball ni Meteo, nak panggil apa pun panggil lah. So dia adalah gel ball yang kita kata dibuat khas jugalah, ataupun dibuat berdasarkan kita punya pengalaman sebagai pemain. Walaupun yes, Sean sebenarnya tak main sangat lah, ataupun you nak kata tak pernah main, pernah tapi tak aktif. So sebenarnya permintaan ataupun spek untuk gel ball ni adalah dibuat berdasarkan kepada permintaan lah daripada player-player yang consider pro player daripada Malaysia, daripada China, Australia kita tak sentuh ya. Okay, jom kita lihat produk ni dulu. So pergi kepada Blastermania Shop lah, tekan Blastermania Shop, lepas tu datanglah kepada Part and Accessories ni. Dan anda ada perasan di sini, ada kita baru upload semalam lah. So satu pack RM15. So kalau satu pack saja dia ada shipping fees RM5 satu. Artinya anda belilah dia RM5 lah. Beli dua pun RM5, beli tiga pun RM5. Kalau anda nak free shipping, beli yang ni 5 pack sekali free shipping. Apa yang saya nak terangkan di sini adalah anda kena klik masuk lah. Anda kena klik masuk yang ni. Dan ini yang penting sebenarnya, Anda kena baca lah. Sebab banyak yang tanya apa beza gel ball Samurai ataupun Meteo ni daripada, ataupun perbezaan dia lah berbanding dengan gel ball yang ada di pasaran sekarang. Okay, so kalau anda adalah player yang dah agak lama di pasaran ataupun dah lama di industri Blaster ni, bukanlah lama sangat, mungkin dah main beberapa bulan, anda pasti dah agak tahu ada 2-3 brand gel ball yang popular lah di market sekarang, yang tak lain tak bukan LDT yang packing merah tapi milky, LDT packing apa yang merah juga tapi dia kata 3.0, dan ada AKA gel ball yang sekarang yang paling hot lah, boleh dikatakan macam tu. So kita punya gel ball ni, Samurai gel ball ni, apa beza dengan mereka tu? Okay, so baca sini sikit. Size memang confirm 7-8mm juga seperti gel ball yang lain. Quantity dia juga sama, around sama lah dengan gel ball yang lain, cuma dia 8,000 biji. Kalau LDT dia 10,000 biji. Kenapa 8,000 biji? Kerana berat dia sama sebenarnya, 80 gram ke 82 gram. Dan kita punya gel ball walaupun berat sama, tetapi dia dapat 8,000 biji saja dan bukan 10,000 biji. Kenapa? Kerana gel ball size kita sebelum rendam, dia dapat size dalam 2.6mm. Artinya size dia lebih besar, dia lebih padat lah.
dan time dia develop, artinya dia dah kembang, dia tetap sama 7-8 mm maximum. Okay, artinya dengan berat yang sama, kuantiti yang lebih kurang, itu bermaksud kita punya jawbor lebih berat, lebih padat. Okay, dan dia juga adalah berwarna putih, milky white. Berat dia memang seperti saya kata tadi, 82 gram. Dan ini kita boleh panggil dia high quality hardened jawbor. Memang dia hardened, dia lebih keras daripada LDT Milky yang biasa. Lebih keras, tetapi tidak sekeras AKA jawbor. Okay? Dan kita punya jawbor ni ataupun Meteor ni, dia menekankan kepada size yang sangat konsisten selepas dia dah rendam. Dia konsisten. Artinya dalam 100 biji, kalau brand lain maybe ada 8 ke 10 biji ataupun belasan biji yang size dia terlampau besar ataupun terlampau kecil, tetapi kita punya ni memang konsisten. Artinya tahap konsistensinya tinggi. Tak percaya, beli, try. Lepas tu bagi review. Yang baik cakap baik, yang tak baik pijak teruk-teruk. Okay? Dan memang sebab kita mengikut standard permintaan daripada player blaster, terutamanya kita memang mengumpul lah pendapat player-player blaster yang paling top di dunia, China, tak lain tak bukan. So ini adalah permintaan daripada mereka, diminta jadikan dia lebih berat tetapi tidak sekeras AKA jawbor. Kenapa? Kerana kalau keras sangat, ada saja slip ke ataupun ada saja malfunction pada gearbox anda, dia sangkut dalam tu. Sebab dia keras kan, dia cukup keras, so dia sangkut. Okay, that's why kita tak nak yang keras-keras. Tapi maybe in future kita akan buat satu yang paling berat, paling keras punya, khas untuk jenis manual sniper. Okay, dan di sini increase accuracy dan firing distance lah. Alright, dan memang tak lain tak bukan seperti jawbor-jawbor yang lain, dia memang environmental friendly, tak toxic, tak tinggalkan kesan, macam itulah. Dan ini yang sangat penting, anda kena follow, anda kena baca, anda kena follow, tak faham tengok balik. Okay, ini memang khas untuk environment Malaysia, artinya untuk keadaan iklim di Malaysia. Sebab kalau China, masa dia lain. Sebab mereka ada empat musim, ada aspek-aspek tertentu yang kena follow. So, kita bagi tips ni khas untuk kita lah yang berada di Malaysia. Dengan kita punya cuaca, kita punya suhu semua tu kan, dengan air yang biasa kita guna. Alright, so anda kena baca ni ya. Ini adalah tips yang sangat penting kalau anda menggunakan Meteor jawbor kami ni. Jangan pula suka-suka anda rendam macam tu je, tak cukup masa ataupun terlebih masa. Lepas tu anda komen pula, "Puih, kau punya jawbor ni apalah blaster mania, katalah apa-apa standard lah, competition lah, apa increase accuracy lah. Tak gunalah aku pakai jawbor biru yang biasa lagi best." Jangan. Kalau anda rendam main-main saja ataupun anda rendam sambil lewa cincai macam tu je, letak dalam tu, lepas tu tunggu sehari, dua hari, lima hari, satu minggu baru keluarkan air, lepas tu pakai, memang tak boleh lah. Ini kita kata competition standard ya. Artinya dia lebih kepada pro sikit lah, pro sikit lah. So kalau yang pro-pro ni, pro ni bukan sekadar biasa ya. Pro-pro ni anda memang kena jugalah bertindak macam pro lah. So macam pro maksudnya anda pun kenalah control segala apanya. Sebab blaster kalau dah pro, memang anda kena fine tune, anda kena upgrade, anda kena modify kan. So sama juga dengan jawbor, anda tidak boleh pandang ringan pada jawbor ya. Size jawbor dengan cara rendam jawbor untuk mendapatkan size ideal, itu adalah sangat penting. Okay, so anda try cara kami ni, dah try betul-betul dengan cara ni, follow. Lepas tu anda try dengan blaster anda, baru anda bagi feedback ya. Okay, ingat. Alright, jom kita habiskan yang ni, kita habiskan video ni. Alright, yang pertama, masukkan jawbor ke dalam container yang white container, yang container yang agak besar lah, macam basin ke, baldi ke. Jangan letak dalam botol. Sebenarnya tips ni berguna jugalah kepada jawbor-jawbor yang lain, tetapi anda try gunakan pada
Jailbow Meteor Samurai ni dulu, lepas tu baru anda try kepada jailbow anda yang lain. Boleh kata hampir sama, tetapi memang macam ni lah untuk mendapat performance ataupun performance jailbow yang terbaik. Alright, try rendam dalam basin ataupun dalam baudi yang memang permukaan dia lebih luas, bukan dalam botol mineral ke botol-botol yang apa 1.5 ke apa. Sebab kenapa? Kerana kalau anda rendam dalam botol, dia kan dia tinggi saja kan, dia bukan lebar, dia tinggi. Lepas tu banyak layer lah, artinya jailbow tu dia berlapis-lapis ke atas tu. Sebenarnya jailbow pun ada keberatan ya selepas dia serap air. So kalau dia stacking ni panggil apa lah, dia berlapis-lapis lah, dia hempap daripada atas ke bawah kan. Yang bawah tu dia macam dah tertahan, dia susah nak grow dengan cara ataupun secara standard lah, secara serata. So elakkan macam tu. Jangan letak dalam botol, try gunakan basin ke, baudi ke, ataupun kalau ada tap mandi pun anda boleh guna, okay. Dan temperature water, artinya suhu air. Suhu sebenarnya tidak perlu suhu yang tertentu, cuma room temperature, artinya suhu bilik. Anda jangan gunakan air yang sejuk dan jangan pula guna air yang panas. Ini bukan bubble tea ya. Jangan guna air panas anda bancuh teh macam tu, jangan. Okay. Anda kena guna suhu room temperature, suhu bilik yang biasa lah, biasa je, tak payah apa pun. Okay, dan pastikan jailbow air lah, dia punya level air tu melebihi jailbow anda. Artinya dia lebih tinggi lah daripada jailbow anda. Jailbow anda memang kena sentiasa habis rendam dalam air tu, walaupun setelah dia kembang. Sebab dia kan semakin kembang kan, semakin lama anda rendam semakin kembang. So anda kena pastikan air kena lebih tinggi daripada jailbow ya. Jailbow kena semua terendam dalam air tu. Okay, dan ini yang sangat penting ya, sangat penting, perlu ingat. Kalau anda menggunakan air biasa maksudnya air pipe je lah, buka je pipe. Okay, kalau anda menggunakan air pipe yang mempunyai suhu bilik, artinya suhu biasa lah, bukan panas, bukan sejuk, anda perlu rendam selama 2 jam 10 minit, iaitu 130 minit total. 2 jam 10 minit, anda kena pasang alarm, anda kena set timer, jaga masa ni betul-betul. Hey, pro kan? Pro competition standard, anda kena pro lah. Okay, masa ni memang kena follow ya, untuk mendapatkan ideal size antara 7.1 ke 7.3 untuk standard barrel ataupun standard inner barrel yang mempunyai inner diameter 7.5. So rata-rata blaster memang 7.5 lah inner barrel dia. So untuk mendapatkan size 7.1 ke 7.3, 2 jam 10 minit lah, set timer anda, set alarm anda, pastikan anda jaga masa ni. Okay, so untuk mendapatkan saiz yang ideal, inilah paling ideal. Lepas dah siap semua ni, anda tuangkan semua air tu. Lepas tu gunakan kain ataupun tuala yang bersih dan kering, lapkan dia. Anda dah toastkan air tu, lapkan dia secara cepat sajalah. Artinya anda simply saja lap dia sikit, dah okay. Tak payah nak betul-betul bagi kering, tapi jangan pula dah toast saja air tu semua terus guna. No, jangan macam tu. Itulah cara yang betul lah. Dan kalau jailbow yang tak habis guna tu, selepas anda dah toast, selepas anda dah lap, anda letaklah dalam botol lah. Kali ni boleh sebab dia dah cukup kembang dah. Dalam botol yang memang air seal, artinya kedap udara punya. Dan kalau nasihatnya, Jangan bancuh terlebih banyak jailbow yang ni. Anda kena gunalah pengiraan anda, agak-agak lah berapa banyak yang anda nak guna, anda rendam. Satu pack macam ni 8,000 biji, anda bahagikan lah. Kalau 10 bahagian ni, satu bahagian tu 800. Okay, so anda try lah tengok berapa banyak jailbow yang anda nak rendam. Jangan rendam banyak-banyak, lepas tu anda simpan dalam container. Walaupun air seal tight, memang dah kedap udara, dalam tu memang time anda masukkan jailbow, dalam tu memang ada udaranya juga. So jailbow tu kalau dah simpan lama-lama, dia memang akan kecut. Walaupun mungkin kecutnya tak banyak sebab dah air seal, tapi memang kecut juga. Kalau dia kecil daripada 7mm,
Sebab kita kata ideal 7.1 ke 7.3 kan. Kalau dia kecil daripada 7mm ataupun lebih kecil, anda dah letak berminggu-minggu dalam tu, anda nak guna balik, dah memang lain lah. So, kena dapatkan ideal size dia ya. Inilah ideal size dia. Ideal size pula, ideal dah tertinggal L pula. Okay. Dan satu lagi, kalau anda bukan menggunakan iPipe, biasa rumah sekarang dah memang ada banyak water filter kan. Ada Kowe lah, ada Diamond lah, ada Cuku lah. Ataupun anda menggunakan mineral water yang anda beli, terus mineral water dalam botol yang siap beli. Kalau anda menggunakan air yang macam ni, disebabkan air macam ni, dia mempunyai kualiti air yang lebih bersih. Artinya partikel-partikel air dia lebih halus. Dia tak banyak sangat zarah-zarah. Kalau anda terus buka pipe, memang zarah-zarah dia, benda asing dia memang lebih tinggi lah, walaupun kita tak nampak dengan mata, tapi memang lebih tinggi daripada water filter punya air. Kalau water filter yang lebih bagus kualiti dia, artinya dia mudah, lebih mudah serap. So masa yang anda perlu set 1 jam 45 minit saja, lebih pendek berbanding dengan ini. Okay, faham ya? Dan selepas anda dah rendam semua ni, follow saja cara yang sama. Okay, so pastikan anda mendapat size yang ideal untuk test kiobo kami ya. Dan anda bolehlah tengok, dah siap rendam, dah keluarkan air semua, anda keluarkan kiobo tu, anda tengok secara kasar ada tak dia punya perbezaan sangat dalam dia punya size. Konsisten ke tak? Setiap satu tu memang dapat round size yang hampir sama. Berbanding dengan jawbo yang lain, memang anda boleh dapat lebih banyak lah size jawbo yang masa yang sama, air semua sama, semua sama, tapi maybe kebanyakan ataupun bukan kebanyakan lah, peratusan jawbo yang tak konsisten tu agak tinggi. So jawbo samurai kami ni sebenarnya menekankan kepada konsistensi jawbo. Dan dia lebih berat lah. Memang dia lebih berat lah. Walaupun mungkin 0.0 berapa gram tu, kita tak boleh nak feel sangat dengan tangan. Tetapi memang dia lebih berat kerana keadaan kering dia pun dah 2.6mm. That's why gram yang sama, kita punya 8,000 biji sahaja dan bukan 10,000 biji seperti brand yang lain. Okay? Saya rasa video dah cukup panjang lah, dah sampai sini. Pastikan anda dapatkan lah satu pack ni untuk try. Dan kita akan buat video reviewnya selepas ini. Okay? Alright, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Dan jangan lupa kalau dah test, follow semua macam ni, exactly macam ni, bagilah testimoni kepada kami. Yang baik, cakap baik. Yang tak baik, pijak saja habis-habis. Jangan bagi muka. Sebab kita memang nak try and error semua tu kan. So yang tak baik kena bagi tahu, kita akan perbaiki. Kalau yang baik, anda cakaplah baik ya. Dan satu lagi, untuk makluman anda, katakanlah kalau anda dah rendam 2 jam 10 minit dengan air pipe yang biasa, suhu temperature sama suhu bilik, tetapi saiz dia macam pelik sikit, sama ada dia lebih besar ataupun lebih kecil. So anda kenalah buat masa timing sendiri untuk mendapatkan ideal size 7.1 ke 7.3. Kenapa? Kerana kita duduk di negeri yang lain. Lain-lain lah maksudnya. Setiap air ataupun kualiti air di negeri yang berlainan sebenarnya ada sedikit perbezaan dia. Contoh saya bagi, kalau di Ipoh air dia dengar kata dia lebih sesuai untuk menanam sesuatu dipanggil tauge. Tauge di Ipoh memang besar sikit sebab kualiti air di sana ada daripada apa, batu kapur ke apa kan. So memang setiap negeri dia ada kualiti air yang berbeza. Tapi seikutnya secara rawak ke, secara rambang ke, memang guna masa ni sebagai panggil apa, reference. So, kalau anda dapat size idea dengan masa yang ni, yes, anda terus follow kan. Kalau memang lain, anda kena buat pengiraan semula. Tetapi, pastikan anda mendapat 7.1 ke 7.3 size dia. Itulah yang paling best untuk gel blaster. Nanti saya akan ajar macam mana nak ukur kalau anda tak ada caliper
ataupun tak ada, tu panggil caliper lah tu kan, untuk ukur saiz tu. Nah, kalau tak ada, nanti saya ajarkan cara dia dengan video lain. Right, video ni dah cukup panjang. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blastermania. Bye.